السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى لنريه من آياتنا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أخوة لما نزل الله وإياكم أجمعين ومن سند رحمة الله, الله سبحانه وتعالى لأن ترى بأر أمة برسامة adalah memikirkan pembebasan Baitul Maqdis tempat Isra dan Miraj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka di antara perkara penting yang harus kita lakukan adalah mempelajari sejarah umat ini bagaimana para pendahulu bagaimana para salaf telah membebaskan Baitul Maqdis yang semoga dengan mempelajarinya kita bisa mengulang kembali segera insyaallah pembebasan tempat Isra dan Miraj kiblat pertama kaum muslimin. Maka di antara pembebasan Baitul Maqdis yang dicatat dalam sejarah adalah bagaimana Baitul Maqdis dibebaskan di zaman Al Faruq Umar bin Al Khattab radhiyallahu an. Siapapun yang mengkaji pembebasan Baitul Maqdis maka Pembebasan Baitul Maqdis tidak hanya dilakukan oleh Umar Ibn Khattab radhiyallahu an tetapi ini adalah sebuah amal panjang bahkan semenjak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasulullah sebelum wafat menyiapkan pasukan Jaish Usama Ibn Zaid yang akan dikirim ke Syam yang ujungnya adalah pembebasan Baitul Maqdis rumah Allah. Namun Allah takdirkan Rasulullah diwafatkan meninggalkan umat ini sebelum mengirim pasukan Usama bin Zaid. Yang kedua setelah wafatnya Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq kemudian di waktu bersamaan memerangi Persia maka di antara keputusan besar Abu Bakar As-Siddiq adalah ketika harus memerangi dua peradaban besar di waktu bersamaan yaitu Persia dan peradaban Romawi ketika mengutus pasukan ke negeri Syam yang lagi-lagi ujungnya adalah pembebasan Baitul Maqdis yang akhirnya di zaman Al-Faruq Umar Ibn Al-Khattab Allah bebaskan pada tahun 16 Hijriah ketika Umar Ibn Al-Khattab masuk ke Baitul Maqdis maka di antara ibrah penting yang bisa kita petik adalah pembebasan Baitul Maqdis adalah perjuangan yang membutuhkan waktu yang panjang kesabaran dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua jemaah yang dirahmati Allah, ibrah bagaimana Umar bin Khattab akhirnya membebaskan Baitul Maqdis adalah ketika pemimpin umat ini, ketika kaum muslimin memahami betul kedudukan keutamaan Baitul Maqdis. Itu yang difahami oleh pemimpin umat terdahulu, difahami oleh Abu Bakar As-Siddiq, difahami oleh Umar bin Khattab dan khalifah-khalifah yang lain tentang bagaimana Al-Aqsa Baitul Maqdis memiliki keutamaan kemuliaan dalam diri umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba perhatikan. Ketika pembebasan Persia, Umar Ibn Khattab tidak datang ke sana. Ketika pembebasan Mesir, Umar Ibn Khattab tidak datang ke Mesir. Tapi lihat, ketika umat ini membebaskan Baitul Maqdis, maka Umar Ibn Khattab datang dengan pengawalnya, Bahkan disebutkan dalam beberapa sumber Umar Ibn Khattab datang dengan pakaiannya yang di situ ada beberapa tambalan jaitan di pakaian Umar Ibn Khattab. Sampai datang sahabat Abu Ubaidah Ibn Jarrah meminta Umar Ibn Khattab agar beliau kemudian menggunakan pakaian yang lain. Lalu Umar Ibn Khattab mengatakan, Nahnu qawmun a'azzanallahu bil-Islam. Wahai Abu Ubaidah, kekuatan umat Muhammad adalah ketika mereka kembali kepada Islam ini ibrah kedua jemaah yang rahmatul allah maka kita berdoa kepada allah semoga pemimpin-pemimpin umat Islam saat ini kita juga menginginkan bahwa umat ini memahami keutamaan Baitul Maqdis karena ketika mereka sudah memahami keutamaan Baitul Maqdis ketika pemimpin umat ini sudah memahami keutamaan kemuliaan bagi Baitul Maqdis bagi umat ini maka mereka akan bergerak berbuat untuk pembebasan Baitul Maqdis yang ketiga zaman tarahmatullahi Allah Subhanahu wa taala mengambil ibrah pelajaran dari pembebasan Baitul Maqdis di zaman Khalifah Al Faruq Umar Ibn Al Khattab radhiyallahu an adalah mengingatkan umat ini mengingatkan setiap pejuang mengingatkan setiap dari generasi umat ini Bahawa kemenangan bukanlah dengan banyaknya jumlah kemenangan adalah dengan kualitas pala pejuang di jalan Allah taala. Kemenangan Nasrum min Allah Datangnya dari Allah Sehingga umat ini tidak boleh berharap kepada makhluk Tetapi memaksimalkan pengharapan mereka Ikhtiar mereka Ketika para sahabat saat itu yang berjuang di negeri Syam Mulai berharap banyak kepada sosok Khalid Ibnul Wali Sehingga mereka mengatakan Kalau ada Khalid Ibnul Wali Kita pasti akan menang Saifun min suyufillah Pedang Allah Itulah julukan yang Allah dan Rasulullah berikan kepada Khalid Ibn Al Walid Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an dengan hikmah kebijaksanaannya maka Umar bin Khattab radhiyallahu an kemudian menggantikan kepemimpinan Khalid bin Walid dengan Abu Ubaidah bin Al-Jarrah karena Umar bin Al Khattab tidak ingin bahawa umat Muhammad bahawa para mujahid bahawa para pejuang pembebasan Baitul Maqdis mengharapkan kemenangan kepada makhluk bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Umar bin Khattab tidak ingin bahawa sahabat menyandarkan perkara mereka menganggap harapan terbesar mereka kepada Khalid bin Walid dan tidak menggantungkan pengharapan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan insyaallah di tengah umat ini akan muncul pemimpin-pemimpin yang juga melihat memahami keutamaan Baitul Maqdis Al-Aqsa. Mudah-mudahan kita pun memahami betul bahawa kemenangan bukan dengan banyaknya jumlah kaum muslimin tetapi dengan kuatnya, baiknya kualitas para pejuang. Yang ketiga, mudah-mudahan juga kita bisa memahami bahawa kemenangan datangnya dari Allah. Maka jangan pernah berharap banyak dari makhluk. Semoga Allah catat kita bagian dari pembebasan Baitul Maqdis. مكان اسراء والمعراج رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم استخدمنا ولا تستبدلنا وصلى الله على محمد وعلى ال محمد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته